Baiklah, salam sejahtera saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan dan juga kepada sahabat-sahabat semuanya. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Anda semua yang sudah meluangkan masa untuk singgah dan menonton video di channel ini. Saya amat menghargai sokongan Anda semua. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita tonton atau dengar perkongsian pada kali ini. Tuan-tuan, saya baru saja keluar daripada pejabat KWSP Kuala Lumpur. Saya menunjukkan beberapa dokumen, email, teman-teman, orang ramai, pencarum-pencarum di seluruh negara yang menghantar pada pihak kami dalam urusan pengeluaran wang KWSP 2.0. Jadi kepada pihak-pihak yang berkaitan, terutama sekali kepada Perdana Menteri Malaysia, Dato' Seri Anwar Ibrahim, tolong fikirkan sesuatu. Bagi pengeluaran KWSP 2.0 kepada rakyat Malaysia yang mempunyai pencarum, yang mencarum di KWSP, di semua, di seluruh negara. Jadi kepada Dato' Seri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri, Dato' Seri boleh berbincang dengan Menteri Kewangan yang juga pilih Dato' Seri sendiri. Jadi untuk itu, rakyat terkesan, rakyat masih lagi terkesan di kerajaan yang gagal dahulu, PKP dan sebagainya. Mereka meminta agar kerajaan meluluskan segera wang, pengeluaran wang KWSP 2.0. Pihak pegawai yang saya temui tadi menyatakan, walau di mana sekalipun Datuk Seri berada, di London sekalipun, Datuk Seri boleh mengeluarkan arahan kepada pihak KWSP agar membenarkan pengeluaran KWSP 2.0. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.